kita persilakan Jetran Robot 11. Min, hello Min. Min, hey, aku daripada Sembang Santai. Suara radio track mana tengah hari Min? Aku nak tanya perkembangan sikit tentang motocross hari ni Min. Okay, Min, ni motocross di Lita track mana tengah hari Min eh? Sebenarnya kau main kategori apa ni Min? MM50? Kau dah tua Min eh? Alamak, muka macam remaja ni Min. Okay Min, apa pencapaian kau hari ni Min? Abang nombor 2, overall. Obrolan dulu lah. Race 1 apa pencapaian ni Min? Pencapaian hari ni lagi 1. Race 1 tu kau dapat nombor apa Min? Apa? Motor 1 dapat nombor 2. Motor 1. Motor 2 dapat nombor 2. Orang nombor 2 juga. Cantik tu 2-2-2 lah. Tapi yang bagusnya sini dapat jumpa kawan-kawan. Okay. Itu nombor 1 happy dapat jumpa kawan-kawan Min eh. Sebenarnya ini bukan saja hadiah nombor 2 kau Min. Hadiah tahun baru tau. Hadiah tahun baru 2023 Min eh. Okay Min, apa ucapan kau Min? Aku sebenarnya nak nyambut tahun baru ni Min kepada semua rider-rider motocross yang kau kenal lah. Okay. Kat Malaysia ataupun kat luar negara Min eh. Saya ucapkan selamat tahun baru. Okey. Dan agar kita sihat walafiat, paling important sihat walafiat. Okey okey. Nombor 2, okay. Happy selalu. Happy selalu. Nombor 3, kita berdoa. Okey Min, aku telefon daripada Sembang Santai Suara Rider Track Pantai Gering yang menunjukkan tahniah pada kau lah berjaya kategori orang lama dapat nombor 2 Min eh. Okey, jalan juga. Daripada muda sampai tua dekat sini juga. Yalah, aku kenal kau lama. Okey, dan juga selamat nyambut tahun baru Min eh. Okey, bye Min. Kita jumpa lagi Min. Okey.